Waktu dimulai. Pasukan bersiap, kumpul. Mulai. Luruskan. Lurus. Selesai. Siap. Tank. Hormat. Tank. Tegak. Tank. Hitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Tetap. Istirahat. Di tempat. Tank. Siap. Tank. Setengah. Angkat. Lancang kanan. Tank. Tegak. Parade, periksa kerapihan. Mulai. Dorong jam. Selesai. Siap. Krek. Balik kanan, jalan di tempat. Krek. Hadap, serang kiri henti. Krek. Benarlah. Hadap, kiri, krek. Lancang, depan, krek. Tegak, krek. Tiga, langkah, ke kanan, jalan. Empat, langkah, ke depan, jalan. Tiga, langkah ke kiri, jalan. Empat, langkah ke belakang, jalan. Langkah tegak maju, jalan. Jalan di tempat, gerak. Henti, gerak. Balik kanan, gerak. Maju, jalan. Henti, gerak. Langkah perlahan maju, jalan. Henti. Krek. Balik kanan. Krek. Maju. Jalan. Balik. Jalan. Siap. Siap. Baca. Dua kali belok kanan. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Siap.
di syurga. Pagi ini kami ingin merdeka. Merdeka! Segala tetek bengek biarlah sementara pemberonceng yang jadi hakimnya. Gun! Banyak gun! Hai para ekstremi biadab, para pencoreng, datanglah serigala, serigala biadab, terimalah cocolan babu di dadamu. Lanjutkan perjalanan, kita satu tanah air, bangsa, dan bahasa. Selesai.